Kedondong asam boy ni Sarah dah jerukkan dia ataupun dah simpan dia dalam peti ais selama 3 hari. 3 hari. Okey, jom Sarah nak rasa sikit. Okey, kita ambil satu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ada rasa manis. Macam masam-masam macam tu. Pedas-pedas sikit. Lepas tu dia ada rasa masin-masin sikit macam tu. Haa, sedap tak korang? Masa balik kampung tu, Sarah rasa Tok Sarah buat. Lepas tu rasa dia sedap, so Sarah terus nak belajar buat. Sedap! So, Sarah share resepi ni dengan semua. Haa, kalau nak tahu cara buat dia macam mana, tengok video lepas ni. Bahan yang kita perlukan dalam 25 ke 30 biji kedondong muda. Buah kedondong ni kita hiris nipis macam ni. Kemudian masukkan dia ke dalam bekas yang sesuai. Kalau boleh, bekas yang bertutup lah. Kemudian masukkan 3 paket kecil asam boy. Ha, lebih kurang macam ni lah paket dia. Asam boy ni Sarah beli daripada kedai dekat kampung je. Masuk je semua sekali. Resepi Tok Sarah ni tak letak garam tau, sebab rasa asin tu datang daripada asam boy ni. Untuk pedas dia, Tok Sarah letak dalam 7 tangkai cili api merah dan hijau. Kalau lebih suka pedas, boleh tambah lagi. Untuk menaikkan rasa manis-manis pula, kita letak dalam 3 sudu besar gula. Ha, nanti barulah secukup rasa. Kemudian kita gaul-gaul dia bagi sebatik. Tok Sarah kata kalau nak senang, ha, kita ayak-ayak macam ni. Terer, Tok Sarah selalu buat ni. Ha, bila dah siap macam ni, bolehlah masukkan dia dalam peti ais. Lepas 2 hari baru boleh makan. Cuk, tak payah letak air tau. Nanti dia akan berair sendiri. Ni rupa sebelum kita masuk peti ais. Lepas 3 hari dalam peti ais, ha, ni lah rupa dia. Ha, dia akan berair macam ni. Sedap tau hampa. Kalau dah makan, susah nak berhenti. Resepi pun senang je. Jangan lupa buat tau. Ha, dah tengok tu, jangan lupa like, komen dan subscribe tau untuk dapatkan video lebih menarik lagi dari Sarah lepas ni.